Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi bersama saya Cikgu Ainul dan pada kali ini saya akan kongsikan lagi 3 permainan interaktif menggunakan template PowerPoint di mana sebelum ini saya telah kongsikan 6 permainan interaktif menggunakan template PowerPoint dan ini adalah 3 permainan yang lebih kurang sama tetapi mungkin boleh dipelbagaikan di dalam kelas dalam talian. Okey, jadi saya akan tunjukkan bagaimana permainan ini diubah ataupun dimainkan di dalam kelas di dalam talian. Okey, jadi kita tengok selepas ini. Okey, baiklah. Ini adalah permainan yang pertama iaitu permainan zombie hunt. Okey, di mana ia berlatar belakangkan sesuatu yang agak menyeramkan, iaitu background yang menyeramkan yang mungkin boleh menarik perhatian murid yang suka pada cerita-cerita seram. Okey, di sini cara untuk kita edit sama sahaja seperti mana permainan-permainan yang lain. Okey, saya akan tunjukkan juga di mana ia akan bermula dengan slide yang kedua. Okey, di slide yang kedua ini untuk soalan, pastikan bagi soalan ini pastikan dalam soalan ini cikgu-cikgu boleh tukarkan soalan dalam text box ini, tetapi untuk text box jawapan jangan dipadamkan. Tuliskan jawapan yang betul di dalam text box itu supaya tidak mengubah link ataupun hyperlink yang telah dibuat. Okey, dan soalan ni saya galakkan untuk letakkan soalan fill in the blanks lah, di mana di sini ada 3 pilihan jawapan. Okey, dan apabila kita hendak memilih pilihan jawapan itu, pastikan kita lihat kepada yang berwarna hijau inilah. Jika yang hijau ini adalah we, contohnya di sini we, maka cikgu tukarkan dalam petak we ini dengan jawapan yang betul. Dan jawapan yang salah diletakkan dalam 2 petak yang lain. Okey. Dan pastikan cikgu download dahulu, download dahulu template ini sebelum mengedit template supaya ia tidak mengubah template tersebut. Okey, bagaimana caranya ia dimainkan di dalam kelas? Okey, seperti biasa kita tunjukkan dalam bentuk slideshow. Okey, permainan ini dia ada sikit sound effect. Okey, tapi kalau cikgu mainkan dalam Google Meet memang murid-murid tidak akan dengar. Okey, kecuali cikgu menggunakan platform yang lain ataupun cikgu menukarkan setting sound itu kepada stereo mix. Okey, setting pada sound cikgu tukarkan kepada stereo mix dan murid boleh dengar suara tetapi murid tidak boleh mendengar suara cikgu. Itu masalah dia. Kecuali kalau cikgu tukarkan platform yang lain, contohnya seperti StreamYard, kita boleh share entire screen dengan audio sekali. Okey, so kita play. Okey, kita play dekat sini, kita boleh tengok katakan jawapannya adalah we. So kita hanya klik pada zombie. Jangan klik pada perkataan tu. Okey, klik pada zombie kerana link dibuat pada zombie ni. Okey, so kalau kita klik maka dia akan macam itulah. Okey, dan seterusnya untuk next, katakanlah jawapan kita salah. Okey, his kita kata. Okey, kalau jawapan salah dia hanya akan jadi beginilah, dia akan turun. Okey, itu adalah permainan zombie. Okey, untuk cikgu-cikgu mendapatkan template bagi permainan zombie hunt ini, di sini saya letakkan QR code. Cikgu-cikgu bolehlah scan QR code ini. Ataupun cikgu terus pergi kepada link ini untuk mendapatkan template. Ini adalah permainan yang kedua iaitu permainan Hungry Monkey. Bagaimana ia diedit? Kita nak edit dia seperti biasa cikgu. Kat sini kita klik on the right option. Di sini saya letakkan 2 option sahaja iaitu do dan does. Contohlah di sini soalan dalam bahasa Inggeris. Untuk do dengan does ini cikgu boleh tukarkan mungkin jadi ya ataupun tidak, ataupun betul atau salah. Atau apa-apa pilihan jawapan yang ada 2 pilihan. Di sini pastikan kalau katakan di merah ini adalah jawapannya do, jadi di daun do ini pastikan letakkan jawapan yang betul. Dan di sini jawapan yang salah. Begitu juga dengan slide-slide yang berikutnya. Okey, bagaimana ia dimainkan dalam kelas? Okey, ni sama juga kalau cikgu nak edit,
Okey, cikgu boleh gerakkan text box jawapan ke mana-mana. Okey, mana-mana bahagian asalkan jangan memadamnya. Okey. Okey, kita mainkan dengan slideshow from beginning. Okey, dan kalau kita play, okey, katakanlah okey ni dia punya soalan akan keluar begini. Okey, jadi pastikan cikgu type di dalam box itu. Okey, katakan jawapannya adalah do, jadi cikgu type dan cikgu klik pada daun. Okey, jangan di sini Di sini dia tak akan keluar apa kita punya tangan tu. Okey, pastikan dekat daun lah sebab link saya buat pada daun. Okey. So next, katakan jawapan kita adalah salah. Okey, maka dia akan jatuh. Alright. Jadi, kalau berminat dengan permainan Hungry Monkey, okey, pastikan cikgu-cikgu boleh scan QR code ini, okey, dan ataupun cikgu-cikgu boleh pergi terus kepada link di sini. Okey. Okey, seterusnya saya tunjukkan permainan yang ketiga. Okey, permainan yang ketiga adalah permainan. Okey, ini adalah permainan yang ketiga iaitu Slingshot with Alicia. Okey, di mana saya menggunakan karakter, mungkin karakter ini menjadi kegemaran murid-murid. Okey, iaitu karakter Alicia di dalam Ejen Ali kerana dia menggunakan slingshot semasa dalam pertempuran ataupun apabila dia nak melawan penjahat, dia akan menggunakan slingshot. Jadi saya menggunakan karakter Alicia, bukan Ali. Okey. Untuk slingshot ini, okey, di sini ada 3 tin, maksudnya 3 pilihan jawapan dan masih soalan fill in the blanks, okey, di mana cikgu boleh letakkan tempat kosong dan jawapannya berada di dalam text box ini, sama seperti yang tadilah. Dan pastikan di tin yang ada perkataan jawapan yang betul, pastikan letakkan di tin inilah. Okey, katakan somebody, so tin yang ada somebody ini letakkan jawapan yang betul. Hanya klik, typekan jawapan, dia akan terus menjadi bentuk ini. Okey, asalkan jangan delete pada text box. Okey. Dan 2 lagi adalah jawapan yang salah lah. Okey. Bagaimana ia dimainkan? Jadi kita tengok terus kepada slideshow. Okey, saya masukkan juga sound effect. So play. Okey, I can hear at the door. Okey, katakan jawapannya adalah somebody. So kita klik pada tin, maka dia akan jatuh. Okey. Dan apabila jawapannya salah, okey, contohnya nothing. Okey, so dia nothing lah. Dia tak akan jadi apa-apalah. Okey. Okey, itu sahaja. Dan seterusnya, di setiap PowerPoint ni saya masukkan 10 slide soalan. Kalau cikgu nak perbanyakkan lebih daripada 10 soalan, cikgu boleh duplicate slide. Okey, maka dia akan tambah di bahagian bawahnya lah. Dan cikgu boleh ubah, tak ada masalah kerana dia tak akan mengubah hyperlink itu. Okey, itu sahaja bagi guru-guru yang berminat untuk menggunakan permainan Slingshot with Alicia ini. Okey, boleh juga scan QR code yang diberi ini dan cikgu-cikgu boleh juga terus kepada link yang diberikan di sini. Okey, jadi kita ada win-win situation. Cikgu tengok pada video tutorial dan dalam masa yang sama cikgu-cikgu boleh mendapatkan template bagi game ini. Okey, jadi jika tutorial, okey, jika tutorial ataupun perkongsian hari ini membantu guru-guru, mohon untuk like, share dan juga subscribe ke YouTube channel Cikgu Ainul. Jadi jumpa lagi pada sesi tutorial atau perkongsian yang akan datang. Bye.